Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Kak Siti. Kali ini Kak Siti nak kongsikan resipi paling ringkas tapi nasi bertambah-tambah. Ayam bakar pakai dapur gas je dan juga sayur labu masak lemak. Nak tahu cara-cara ni? Jom tengok Kak Siti masak. Tonton sampai habis. Sebelum tu, jom subscribe dulu channel Kak Siti, like, share dan komen. Jom kita start. Mula-mula perap ayam dulu. Tumbuk bawang putih dengan halia, ini wajib mesti nak ada. Lepas tu serbuk lada putih. Serbuk lada putih option lah. Ayam ni Kak Siti pakai dalam 1/2 kilo macam tu. Lepas tadi, kemudian tadi masukkan minyak bijan. Masukkan madu, kalau tak ada madu boleh je masukkan gula. Kicap manis, kicap manis dalam 1 sudu. Lepas tu masukkan sos tiram. Sos tiram ni pun dalam 1 sudu. Kita tak masukkan garam tau, sebab kita punya sos-sos ni semua dah masin. Lepas tu masukkan sos tomato. Lepas tu masukkan sos cili. Ni kalau nak bakar dekat air fryer pun boleh, nak bakar dekat oven pun boleh. Tapi Kak Siti nak senang je, nak rasa dia ada bakar-bakar sikit, angus-angus sikit tu, kita bakar atas dapur gas. Lepas tu masukkan Maggi cukup rasa, ataupun nak masukkan cub ayam ke, nak masukkan cukup rasa pun boleh. Lepas tu masukkan serbuk cili. Yang serbuk-serbuk ni wajib nak ada. Lepas tu masukkan serbuk kunyit. Semua main agak-agak je. Serbuk kari. Serbuk kari ikan pun boleh. Kari daging pun boleh. Lepas tu gaul. Perapkan dalam 1/2 jam. Paling kurang pun 10 minit macam tu. Lepas tu kita masuk untuk membakar. Bakar tu masukkan margarin ataupun butter. Bau dia memang wangi. Lepas tu susunlah, masukkanlah ayam seketul-seketul. Api tu mesti nak kecil je. Lepas tu tutup. Rempah yang dalam kita gaul-gaul ke ayam tadi tu kan, jangan buang. Bila dia dah matang sikit separuh masak tu, lepas tu kita salutkan dengan kita punya rempah-rempah tadi tu. Terbalikkan semula. Terbalikkan ni ikutlah, bakarlah dalam 15 minit macam tu, sampai ataupun sampai masak. Terbalik-terbalikkan lah, kena jaga api kecil je. Kena selalu terbalikkan. Tutup, terbalikkan. Lepas tu sapu rempah-rempah. Lepas tu dah siap. Tengok dia punya ayam bakar dia. Sedap. Lepas tu makan dengan sambal. Kak Siti buat sambal. Nak buat sambal sambal penyek ke sambal apa, ikutlah. Okay, ayam bakar Kak Siti dah pun siap. Lepas ni kita nak masak labu masak lemak pula. Sedap, menyera je. Senang je nak buat. Tak susah pun. Tumbuk, kita masak labu tadi. Tumbuk bawang merah kecil, bawang putih, cili, cili padi merah dengan ikan bilis. Tumis dia garing-garing sikit. Lepas tu potong labu. Labu ni kita mesti pakai sebiji lah, yang kecil je. Kita nak tumis dulu tau. Tumis dia, bagikan dia gaulkan dengan kita punya bahan tumbuk tadi tu, baru dia rasa sedap. Dah masak sekejap lah. Lepas tu masukkan air. Lepas masukkan air tu, bagi dia mendidih dulu. Lembutkan kita punya labu. Labu kan dia keras kan. Lembutkan labu tu. Masak sampai dia mendidih. Lepas tu baru kita tuang santan. Santan ni Kak Siti pakai santan kotak je. Nak pakai santan fresh pun boleh, ikut lah. Ikut sahabat ya. Lepas tu masukkan lah cukup rasa, nak masukkan garam, Maggi cukup rasa. Ni secukupnya lah, agak-agak. Lepas tu dah cukup masukkan secukup rasa tu, didihkan, masakkan sampai kita punya sayur tumpuk. Dah boleh tambahkan, kasi tambahkan bawang, daun bawang. Nak tambahkan daun suka, jadi dia ada bau-bau wangi sikit kat situ. Okay, lepas tu masaklah sehingga masak. Sayur labu masak lemak Kak Siti dah pun dah siap. Dengan ayam bakar dah pun siap.
Jumpa lagi di video Kak Siti yang berikutnya tau eh. Jangan lupa subscribe YouTube channel Kak Siti eh. Assalamualaikum, bye-bye.